Fá! Imita aqui, Fá! Imita aqui, Fá! Vai! Oh, sejuknya. Tak sejuk. Bening ah. Adik okey sebab dia kat rumah pun biasa buat macam ni. Bapak ya. Relax jadi. Hey. Dek ayah ayah. Cardiff Bay. Dah sampai. Tadi abang naik satu kuda, Umi naik satu kuda. Tak adik tau. Ya.